Kenal. Gir orang maka lagi warga mereka jaga sama jaga jaga rara si dokter ini bersuka tu bini nombor tiga rara rara hey Syafura Osman Syafura Osman Kamil Mutakamil Tim ni apa? Alah mai. Alah ni nampak ni Peugeot ni. Tolak kita kau kita import. Kita ni kita lokal ni. Macam tel bank tapi. Bye bye. Bangunan cantik.
bao miêu bao, à na ba na ba miêu bao. Hey, ooh, you ask me why. Takkan nak mali kat sini. Mali rumah. What's up, babe? Kipas tak jalan, air ada pun tak jadi. Kipas jalan, air tak ada pun tak jadi. Kena dua-dua ni. Weh, copek lah. Haa, dah tak ada dah kereta tu. Oh,
you. Oh, hey. Come on. Ask me why. Hey, jalanlah. Apa lalu? Hey, baby, go. Go. Biru tinggal. Kamil, mutakamil. Ya.